saiz yang pertama. Okey, yang pertama ni memang not a function sebab kita tahu syarat function tu apa. Syazana, syarat function tu apa? Syazana ada? Saya cikgu. Syazana. Ah, okey. Apa dia syarat function? Macam mana yang kita katakan dia function? Ha, apa dia? Awak yang buat ni, latihannya awak yang buat kan? Ha. Each object Apa yang dikatakan function tu? has one and only. Aha. Ah, each object has one image. Tak boleh lebih. Okay. Oh. Jadi maksudnya kat sini, dua ni ada dua image. So, dia not a function. Right. Yang kedua, semua objek ada image dia, ada pasangannya. Jadi, dia adalah function. Sebabkan soalan ni minta give your reason. Jadi, maksudnya kita kena nyatakanlah kenapa kita kata function. Sebab each object has only one image, tambahan kat tepi ni. Each object has only one image. Okay, yang ketiga, bukan function sebab 20 ada dua image. Okay, yang keempat, bukan function juga sebab 5 tak ada pasangan dia. Jadi dalam menulis jawapan, walaupun untuk matematik bahasa Inggerisnya tu, walaupun awak tersilap grammar, dikira betul juga kalau sampai maksudnya. Tapi better awak jangan tulislah doesn't dekat sini. Tulislah does not. Macam itulah lebih proper. Okay. Dan yang kelima ni adalah function. Okay. Ada apa-apa nak tanya berkaitan dengan function ataupun not function ni setakat ini? Ni. Teacher, kalau kita buat yang image dengan objek tu, jadi kondominium dengan kondominium dengan tu boleh? Okey, kalau awak tulis awak nak kata macam mana? Is domain ke apa? Nak buat macam the code, the domain is more than macam mana awak domain has more? Has more apa? Nak tukar yang image tu, kita tukar jadi codomain ke? Maksudnya not function because two has two codomain. Like that. Macam tu. Itu tak boleh. Sebab awak kena faham domain tu maksudnya satu kumpulan ni. Ni semua satu kumpulan. Codomain ni satu kumpulan. Tapi kalau cerita dalam dia ni semua adalah objek, ni adalah image. Jadi kalau kita kata each element in domain has only one image, tu boleh. Ataupun each element in domain maps to one, only one element in codomain. Yang tu pun boleh. Jadi cara nak menyampaikan maksud tu kena jelas. Boleh? Okey. Ada pertanyaan lain? Tak ada. Kalau tak ada, cikgu proceed ke example yang kedua. Okey. Kita pergi pada example yang kedua. Oh, exercise 2. Okey, exercise 2 sebab special case. Baru dapat pagi tadi. Jadi, cikgu letak di bawah sekali. Kalau tak, nanti semua huru-hara penandaan cikgu ni. Okey, jadi kita pergi pada example 3 terus. Example 3, kita nak tentukan domain, codomain dengan range. Jadi kena ingat kalau domain, codomain dan range ada curly bracket di depan dan di belakang. Apa yang tak ada? Siti Nur Syahirah, apa yang tak ada curly bracket? Syahirah ada? Siti Nur Syahirah? Ya, saya. Terkejut cikgu. Objek dengan image tu perlu tak kita tulis curly bracket untuk menyatakan objek dan image? Tak perlu. Tak perlu. Kalau soalan cikgu, what is the object of 25 untuk soalan yang pertama ni? Apa jawapan awak?
objek dia 7, 5, negative 5. Tak ada curly bracket. Ha, bukan. Awak dengar soalan cikgu tak? What is the object of 25? Negative 5 and 5. Ha, macam tu. Okay, boleh eh? Nanti kalau what is the image of 7? 49. 49. Okay. Yang lain-lain boleh faham tak? Soalan ni basic tau. Ni basic sangat-sangat dan selalunya pelajar akan terlupa bila naik form 5. Dan jawab soalan dekat form 5 tu, eh macam mana ni? Ah, lupa. Jadi awak kena keep in mind, awak baru nak belajar sikit-sikit dia, yang benda ni kena penting lah. Memang amat penting. Awak kena ingat domain, codomain range, ada curly bracket, object and image tak ada. Okay, so number one dia tak ada masalah. Kita ambil semua, awak boleh semak. Okay, penandaan pada buku awak tu, awak tick ikut macam mana cikgu tick eh. Jadi awak tick kat buku awak. Kalau ada pembetulan, awak buat kat tepi pakai pen merah. Okay, supaya awak tahu kat mana silap awak. Okay, kita tengok kiri kanan lah eh. Sebab susunannya ni macam dia terus bagi panjang-panjang gitu. So kita tengok dulu number four. Number 4 yang di depan semua adalah pada ordered pairs ni, yang di depan itu semua adalah domain, yang di belakang itu adalah codomain. Okey, dan range memang confirm lah, kita ambil pada codomain, memang ini saja range yang ada. Okey. Dan number 5 yang di bawah ni, paksi X ni adalah domain, yang pada paksi Y set Q ni adalah codomain. So kita lihat pada setiap domain mana pasangan dia. Kat sini semua nombor yang ada memang ditulis, nombor yang tak ada pasangan tak ditulis. Cuma cikgu nak awak perhatikan bahawa bila kita buat dalam bentuk graf ni, kosong kita dia tak ada berada di sini eh. Sebab ini bukan macam kita buat koordinat. Ini adalah graf untuk function. So semua nombor berada starting from here. Nombor negatif kat sini, so zero mungkin akan berada di sini, depends pada apa sahaja elemen dalam domain. Okay, sama juga dengan codomain. Okay, so kita senaraikan ikut yang ini. Okay, kalau cikgu terlaju sangat scroll, beritahu, nanti cikgu slow-slowkan. Then tengok number 2, sama je macam number 1 tadi. Number 3 sama dengan number 4. And number 6 sama macam number 5. Okay, untuk set yang ini, ada apa-apa nak tanya? Ada yang awak kurang jelas lagi? Tak ada. Yang lain-lain ada tak? Pelajar cikgu ada 56 orang ni. Yang lain-lain okey tak? Okey. Okey. Alright. Thank you. Then kita continue to example 4. Okey, yang ini cikgu tak habis tanda sebab cikgu nak tanda sama-sama dengan korang lah. Okey. Find the image for each of the following functions. Jadi yang pertama ni, ini function yang diberi, dan kita kalau nak cari image, maksudnya kita nak cari keseluruhan nilai ni. Dan soalan pertama dia bagi 5. 5 ni X ni disebut sebagai, cikgu nak Sarah jawab, 5 ni disebut sebagai apa ni? Ya, teacher. Ah, 5 ni, nombor 5 ni dekat nombor 1 ni, ni disebut sebagai apa ni? 5 ni, X ni. X ni dan X ni disebut sebagai apa ni? Image. Dah terbaliklah tu. Objek. Objek. Okay, bila soalan minta objek, maksudnya kita nak cari nilai X. Tapi ni okay, ni objek, ini pun objek. Kalau yang ni tukar jadi 5, yang ni pun tukar jadi 5. So soalan minta find the image, maksudnya objek dia dah bagi, masukkan saja dia dekat objek sini, dan bila kita calculate, jawapan dia ini adalah image. Ah, to keep in mind. Jadi X ini adalah objek dan nilai ini adalah image. So once soalan minta find the image for each of the following functions, means kita nak cari nilai 3X plus 2. Bila kita dah substitute nilai 5 dalam equation tu, then dapat 17. Okay.
Then pergi pada question 2, sama juga kalau dalam bentuk macam ni. Soalan 2, Zafrin. Ini ini yang yang F double double dot ni, X patut ada arrow ni, ni disebut apa ni? Tu oh yang arrow tu teacher. Ni ni sebenarnya cikgu bulatkan ni, yang cikgu garis golek-golek ni. Ha, ini disebut apa? Tu dah tak ingat. Function ke? Kan. Ni sebut apa ni? Ni. Function notation. Function notation. Function notation ada berapa bentuk? Ada dua. Ada dua. Lagi satu bentuk? Kalau ni satu bentuk, dia F tapi in bracket X equals to X squared. Ataupun yang pada contoh nombor satu lah kan. So ini adalah function notation. Ada dua cara tulis. Kalau nak selesaikan, kita kena tukar kepada bentuk equal. Kalau tak, kita guna yang macam ni pun boleh. So macam yang Zafrin buat ni dah betul. Daripada bentuk function notation yang ada arrow ni, dia tukar kepada equal dulu. Gantikan X dengan 4. Selesaikan, then kita dapat nilai dia adalah 5. Okay, so yang ni betul. Okay, then kita pergi nombor 3. Kita habiskan dulu exercise 4 sampai habis. Then kalau ada apa-apa nak tanya, then baru awak boleh tanyalah apa-apa. Okay, then number 3, sama juga function notation, tukar kepada bentuk equal, gantikan X dengan negative 3. So sini masuk negative 3, then the answer would be 6. Right. Jadi number 4. Number 4 sama juga, gantikan X dengan negative 2, selesaikan. Dan kita akan dapat jawapan dia negative 2 juga. Okay, number 5. Number 5, tukar juga pada bentuk equation. Masukkan X sama dengan 3, objek dia 3 dan kita akan dapat jawapan dia 4. Okay, untuk pattern soalan exercise 4 ni, ada nak tanya apa-apa? Teacher, ni tulis ke the image of 4 is 5 ni? Tak tulis pun tak apa. Okay, thank you, teacher. Okay, ada soalan lain? Apa-apa saja yang awak tengok. Okay, alright. Apa dia? Kenapa saya dapat number 4 tu jawapannya equals to 2 bukan negative 2? Equals to 2? Okay, cuba kita pecahkan satu-satu. Okay, sekarang ni kita ada ni 2. Negative 2 squared kita akan dapat 4. Kalau awak tekan kalkulator negative 2 squared ni, kena masukkan bracket. Okay, yang ni awak akan dapat jawapan dia 4. Kalau awak masuk tak masuk bracket, awak tak masuk bracket, just tulis negative 2 squared, awak akan dapat jawapan dia negative 4. Jadi selalunya pelajar akan buat silap dekat sini lah. Okay, pada cara awak tekan calculator. Okay, so now 2 times 4 plus 3 times negative 2 is negative 6 kan? Negative 6 minus 4. Okay, jadi kita akan dapat 4 times 2 is 8, positive and negative akan jadi negative 6 minus 4. Okay, 8 minus 6, negative, 8 minus 6 is 2, 2 minus 4, jadi kita dapat negative 2. Okay, adakah kesilapan awak pada tekan kalkulator? Kalau let's say awak gunakan kalkulator, awak tekan kalkulator dapat negative 4 dan dekat sini awak akan dapat 2, yang ini dapat negative 4 minus 6 minus 4. So dapat nilai lain pula kan, negative 8 minus 6 minus 4. Okay, ini dapat nilai lain. Negative 14 minus 4, awak dapat negative 18.
So macam mana boleh dapat 2 tu? Kat mana silapnya tu? Dapat detect tak? Ataupun nanti lepas ni awak send dekat cikgu jalan kerja awak supaya cikgu tengok, cikgu semakkan dekat mana kesilapan yang awak buat boleh dapat negatif tu, dapat positif tu. Okay, boleh? Yang bertanya tadi, manakah hilang? Tadi siapa yang bertanya cikgu tadi? Oh, dah hilang dia. Saya teacher. Dia dapat jawapan dia. Ah, kat mana silap awak? Tak tolak 4. Bila saya buat tu sampai tak tolak 4. Okey. Kita awak dapat detect kat mana silap awak. Yang last tu tertinggal 2 minus 4. Oh, okey. Oh, itu apa benda yang awak buka tu sampai-sampai belajar ni? Buka TV ke apa tu? Okey. Ada soalan lain? Tak ada, cikgu. Soalan lain tak ada? Ada, alright, cikgu. Proceed. Alright, kita pergi pada exercise 5. Okay, exercise 5 ni yang pertama ni gambar agak kabur sikit. Cikgu dah cuba adjust color dia tapi macam agak kabur juga. Awak nampak clear tak? Boleh tak? Clear, cikgu. Awak pun masing-masing ada soalannya kan? Okay, it is given that dia dah bagi function kat situ, x plus 3, find the object when the image is 7. Nak cari objek kan? Means awak nak cari x. Jadi image dia adalah 7. So ini semua adalah image. Jadi ni semua kena equalkan dengan 7. Okay, biasakan cara tulis janganlah letak 7 kat sini walaupun fx awak berada di sebelah kiri. So kita tukarkan x equal 7 tu ke belakang. Okay, equal 7 macam tu. Then selesaikan dan make sure jawapan akhir awak, cikgu tak nak 4 equal to x. Biasakan buat x equal to 4 macam tu. Okay. Right. Dan kita tengok soalan yang kedua. 3x minus 10. Find the object when the image is 5, jadi 3x minus 10 equal to 5. Okay, cara macam ni cara macam ni. Okay, equal 5 tu kat belakang. Then selesaikan dapat x 15 divided by 3, x equal to 5. Okay, untuk dua soalan ni ada nak tanya apa-apa? Teacher. Contoh lah kalau nanti kalau exam, kalau terbuat jalan kerja macam 4 equals x tu salah ke? Okay, untuk exam setakat ini tak salah. Tapi untuk SPM dah berapa banyak tahun lah dah diura-urakan, banyak cerita kata kalau pelajar tulis macam ni jangan bagi markah. Tapi setakat ni belum diimplement lagi. Jadi better kita buat yang proper daripada kita dah terbiasa buat yang salah. Betul tak? Tapi in case tersilap terbuat macam ni dalam exam, cikgu akan terima jugalah untuk sebab awak baru belajar at maths kan. Jadi diconsider sebagai betul. Cuma cikgu lebih suka kalau latihan dan sebagainya awak buat macam ni lah, x equal to 4. Okay, ada soalan lain? Tak ada, teacher. Alright, then kita pergi pada 3, 4 dan 5. Ini cikgu rapatkan sikit ni. Alright, okay. Sama juga image dah dibagi as 6. Jadi ni, careful eh. Letak 6 kat belakang sini. Ni tak mau. Okay, dan kita selesaikan 6 times 2 is 12. X plus 4, 12 minus 4, x equal to 8. Okay, betul. And x equal to 8. Letak macam tu eh. Okay, lagi satu untuk cikgu lah eh. Cikgu prefer tanda equal ni sebaris. Cikgu tak nak dia daripada sini, daripada sini, dan dia pergi sana, dia pergi sini balik, dan pergi sana balik. Oh, banyak perjalanan dia. Macam tu, tak mau. Cikgu nak dia sebaris macam ni, sebaris, tapi yang ini pun tolak lah. Sebaik mungkin awak buat dia sebaris. Nampak lebih kemas.
dan nampak peribadi awak tu macam mana. Okay? Jadi pelajar STF kena buat yang proper lah. Tak naklah nampak macam apa ni kan. Cikgu tak ajar ke macam tu. Okay? So dekat awal cikgu tegur lah mana yang tak berapa proper tu. Cikgu, kita betulkan perlahan-perlahan. Biarkan jadikan dia sebagai satu kebiasaan bagi kita. Okay? Lagi satu, rasionalnya untuk kita buat dia cantik-cantik macam ni. Supaya pemeriksa yang akan marking paper awak tu, pemeriksa dia akan marking banyak, beratus-ratus paper. Dalam satu hari paling-paling pun dia kena marking dalam 30 paper kalau dia nak cepat kan. So memang akan berserabut. So kalau awak buat cantik-cantik macam ni, so awak akan membantu untuk meriliskan ketegangan pemeriksa tu. So then dengan senang dia akan bagi awak markah tengok dengan mudah kan. Ha, jadi macam itulah, itu rasionalnya. Okay, kita pergi ke number 4. Sambil-sambil lah eh, sambil-sambil kita terangkan latihan, sambil-sambil tu cikgu bagilah sikit-sikit tips yang ada. Then FX, then cari objek, image is 3. Okay, masih lagi kan. Equal 3 letak kat belakang. Okay, equal 3 letak kat belakang. Then selesaikan. Dapat X equal to 8. Oh, naik pula empatnya kat atas sini. Tak mau. Sambung bawah. Okay, sambung bawah. Tak mau ada naik-naik atas macam tu, tak nampak. Kalau tak perasan yang ni tadi, cikgu dah anggap ni sebagai jawapan akhir. Kalau ni jawapan akhir, awak akan hilang satu markah. Sebab ini boleh, ini bukan lowest term. Dalam matematik, kita nak jawapan dalam lowest term. Selagi boleh dikecilkan, kecilkan lagi. Selagi boleh dibahagi, dibahagikan lagi. Sampai dapat jawapan yang dah tak boleh buat apa-apa. Okay, so ni tak nak ni buang. Letak kat bawah. Okay, number 5. Masih lagi yang sama. X plus 1 divided by X minus 1 equal to 5. Equal to 5 kat sini, right? Then darabkan, alright, ding-ding-ding-ding, X 6 per 4, kecilkan lagi 3 over 2. Okay. Jadi kat sini make sure jawapan akhir tak nak tergantung macam ni, adalah X dia di sebelah kirinya, menunjukkan itu adalah final answer kita. Okay. Alright. Ada apa-apa nak tanya? Atau cikgu scroll terlalu laju ke? Nak reverse sikit ke? Untuk awak semak latihan awak? Tak ada, teacher. Tak ada. Yang lain-lain ada nak tanya? Okay. Yang lain-lain ada lagi nak tanya? Ya. Kenapa saya dapat 1 over 4? Dekat mana? Dekat sini? Dekat final answer. Final answer untuk number 4 ke? Tak. Number 5. Number 5? 1 over 4? Yang ni? Yang ni sama? Yang ni? Yang tu? Yang tu sama lagi. Okay, then yang kat sini? Kat situ. Ada yang mana? Yang 5. Yang X. Yang kat sini. Ni. Oh tak, dah tak sama dah. 5. Yang ada kat sini. Dah tak sama dah? Apa yang awak buat kat situ? Apa yang awak punya jalan kerja? Kerja macam ni. Cikgu Salin. Awak cakap, okay. 5 equals to X plus 1. 5 equal to? Equal to X equal to X plus 1 minus apa tu, over divide. X okay, minus 1. Okay, lepas tu okay. Bawah tu saya buat 5X sama dengan X plus 1 over negative 1. Oh, salah kat situ. Over negative 1. Oh, tak boleh. Kita kalau over negative 1, dia adalah, okay, dekat sini, ini adalah satu expression tau. So kita kena tarik dia bawa ke sebelah kiri dulu untuk didarabkan macam ni. Semua sekali. Jadi kalau kita tinggalkan macam ni, nanti awak naik atas, awak darab dengan negative 1 lah eh. Betul? Aha. Jadi kat sini konsep awak salah. Okay, jadi bila kita nak hilangkan divide ni, kita tarik semua sekali, bawa ni atas dan kita proses di atas tu macam ni. Proses macam ni. Boleh? Jadi kena be careful lah eh. Okay, teacher. Nanti buat pembetulan kat situ.
Okey, yang lain-lain ada nak tanya apa-apa lagi? Tak ada, eh? Okay, tak ada, cikgu proceed lagi. Okey. Okey, number six. Number six. Okey. Okay. Jadi pun ada beberapa orang yang tanya cikgu kan number six ni macam mana ni cikgu? Okey. So, dia dah bagi diagram, relation tapi dia tak bagi apa, apa relation ni dia tak bagi. Using the function notation, express f in terms of x. Jadi, kita nak jadikan f in terms of x. Kalau bagi jawapan macam ni, walaupun jawapan dia betul, tapi dia tak menggambarkan apa yang awak buat. Okay, tak menggambarkan. Kalau dekat soalan A ni, markahnya cuma satu, then kita terima jawapan akhir ni. Sebab jalan kerja tak memberi apa-apa maksud. Jadi kalau soalan ni memerlukan ada, mungkin dia bagi 2 marks. Jadi maksudnya kita perlu ada langkah kerja. Then masalah sekarang, macam mana langkah kerja yang awak nak kena buat? Okay, kita tengok kat sini. Kalau misalkan awak dapat soalan macam ni, awak cuba tengok dia punya pattern. 1 pergi kepada 1. 5 pergi kepada 0.2, 0.2, 0.1, 0.005 yang dekat sini ni macam tak ada nak nampak kaitannya kan. Why not kita cuba tukar pada fraction pula. 0.2 kita akan dapat 2/10. 0.1 kita akan dapat 1/10. 0.05 kita akan dapat 5/100. Okay. Okay, jadi bila kita tarik ke sebelah kiri ni, kita tarik ke sebelah kiri, jadi 1 pergi kepada 1, 5 pergi kepada 2/10. 2/10 ialah 1/5. Dan kita pergi ada H, kita tak tahu. Dia akan jadi 1/10. Dan kalau dia 20, dia akan menjadi 5/100. 5/100 kalau kita kecilkan, kita akan dapat 1/20. Jadi dekat sini kita lihat bahawa, tukar color pen sikit. Okay, kat sini, kita tengok kat sini. Kalau sini 1, sini akan jadi 1 juga. Kalau sini 5, yang bawah jadi 5. Kalau H, tak tahu. 20, yang bawah jadi 20. Means nombor ni, nombor di sebelah kiri ni berkait dengan yang di bawah. Daripada situ baru kita boleh buat conclusion. Yang ni kita boleh ubah pada 1/1. Jadi kita tahu kalau yang sebelah kiri ni adalah X, then kita akan dapat Fx dia menjadi 1/X. Okay, ni pun dah boleh jadi sebagai langkah kerja awak. Okay. Jadi kat sini, kalau awak tulis macam ni, awak cuma ambil satu bahagian aja kan. Jadi tak membuktikan apa-apalah kat sini. Tak nampak pattern dia. Kalau just ambil satu contoh sahaja, itu tak boleh menunjukkan dia adalah sama untuk keseluruhan function kita. Okay. Then jawapan akhir, ingat kalau nilai di bawah function kita ni ada X, jadi jangan lupa tulis condition. Setiap kali function kita ada fraction dan di bawahnya ada X, kita perlu ada condition dekat tepi. Okay. Condition dekat tepi ni pun kalau dalam SPM, sometimes ada markah. Ada tahun ni yang diterima kena ada yang ini baru dapat full mark. Tapi ada banyak tahun tak ada ni pun dibagi full mark. Jadi cikgu lebih suka you all buat yang betul. Okay, always buat yang betul. Supaya kalau pemarkahan bertukar macam mana pun, markah tetap dalam tangan. Okay, dan untuk B, untuk B, find the value of H. Nak cari value of H, tadi dah tahulah kan. Kita dah tahu tadi kat sini. Kita kata, sekejap. Dan kat sini kita tahu kalau H ni 1/10. Means H ialah 10. Okay. Dan kat sini H ialah 10. Okay. If set P represents all the whole number, does every object has its image?
Kalau semua whole number, jadi no because zero has no image. Yang ni betul sebab no, sebab kalau zero pada objek, image dia akan menjadi 1 over 0. So 1 over 0 is infinity. Okay, infinity, tak ada nilai. Jadi undefined lah, infinity ataupun undefined. Jadi betul jawapan yang ini. Okay, untuk soalan 6 ni, ada dia nak tanya? Teacher, untuk yang A tu, yang condition dia, macam mana boleh tahu dia zero? Ingat lagi tak yang cikgu dah ajar cara nak kira condition tu? Tak ingat eh? Ingat. Jadi, kalau kita ada F, contohlah Fx sama dengan 1 over x plus 1, macam mana kita nak cari condition dia? Kita akan ambil nilai yang di bawah. Nilai yang di bawah ni kita equalkan 0. So kita akan dapat x equal to negative 1. Jadi kita masukkan dekat condition ni, x cannot be negative 1. Sebab kalau dia negative 1, dia akan dapat nilai kosong. Jadi kalau dia 1 over x, 1 over x, so x tak boleh jadi kosong. Jadi x cannot be 0. Macam tu. Tak ada apa-apa equation kita nak kira. Okay. Faham teacher. Okay, alright. Ada yang lain-lain? Ada nak tanya? Teacher, saya saya nak tanya yang A tu, boleh tak teacher anu balik? Cerita balik? Saya tak faham sangat. Cerita A ni? Macam mana boleh dia bertukar-tukar? Okay, sekarang ni kita tengok ni, satu dia maps to 1. 5 maps to 0.2, H maps to 0.1, then 20 maps to 0.05. So kalau daripada set Q ni, elemen yang dalam kodomain ni, kita tak boleh nak kaitkan apa-apa sebab nombor dia macam bersepah-sepah macam tu kan. So kita cuba tukar nombor decimal kepada fraction. Bila kita tukar kepada fraction, kita dapati 2 over 10, jadi dia adalah 1 over 5. Lepas tu 0.1 dia akan jadi 1 over 10. Dah tak boleh kecilkan lagi. 0.05 dia adalah 5 over 100. Kita kecilkan dia akan jadi 1 over 20. So daripada sini memang untuk soalan ni awak kena banyak berfikir dan banyak try and error jugalah. Okay. So dia kita tengok sini. Kalau 1 dia 1. Kalau 5 pasangan dia akan jadi kat bawah ni yang 5. Jadi kalau 20 pasangan dia akan jadi yang bawah ni 20. Jadi kalau sini H, sepatutnya pasangan dia akan jadi 1 per H. Okay. Jadi yang sini, 1 ni kita boleh ubah jadi 1 per 1. Jadi kita sekarang nampak pattern dia. Atas semua sama, 1, 1, 1, 1. Tapi bawah dia berubah ikut domain dia. Okay, yang bawah ni berubah ikut domain. Jadi kat situ kita boleh konkludkan bahawa function tu adalah X yang maps kepada dia melalui equationnya ialah 1 per x. Jadi kalau let's say cikgu ada nombor ni cikgu tambah jadi 50. So berapa nilai fx dia? 1 over 50. Macam tu. Okay. Sebab kalau x ni kan adalah domain, ni adalah objek. So F50 ialah 1 per x. X tu ialah 50. Dia dapat dah 1 per 50 kat sini. Boleh tak? Boleh je. Kalau ada yang tak jelas lagi nanti boleh personal PM cikgu. Nanti dan kita cikgu explain lagi lah. Mana yang awak tak faham. Okay. Kita pergi pada exercise 6. Alright. Exercise 6. Yang ini melibatkan ada pagar ni kiri kanan ni. Okay, pagar kiri kanan tu. Pagar tu namanya apa ya? Nurin Aldini? Nurin. Apa maksud pagar kiri kanan depan 3X tu? Apa nama dia?
tak ingat. Saya cikgu. Ha. Apa dia? Apa nama pagar-pagar tu? Yang ada palang garis tegak tu? Absolute value graph. Itu graf lah kak. Oh graf. Itu nanti. Modulus ke teacher? Modulus. Yes. Ada punya ingat. Itu nanti lepas ni kita belajar absolute graph eh. Ni modulus. Actually dia ada kaitan lah. Boleh lah juga CPCP kan. Modulus. Modulus ni sebenarnya apa eh? Modulus ni menunjukkan apa eh? Modulus ni sebenarnya dia adalah panjang, panjang dia ada ukuran panjang eh, tapi nanti dekat function ni kita tak cerita pasal yang dia panjang, modulus. Kita terima dulu dia sebagai modulus. Nanti dalam bab-bab yang akan datang, awak akan jumpa lagi modulus ni dan masa tu awak akan lebih faham apa fungsi modulus ni. Okay? Alright. Jadi bila ada modulus, kena ingat jawapan kita ada dua. Satu kita equal dengan negative 3, lagi satu equal dengan 3. Sentiasa ada dua jalan kerja. Okay, sentiasa. Jadi selesaikan yang pertama. Yang pertama dapat negative 4. Okay, selesaikan yang sebelah kiri ni dapat negative 4. Yang sebelah kanan selesaikan dapat 4. Okay, jangan awak andaikan. Bila sebelah kiri, bila kita gunakan negatif, dapat negatif 4, jawapan lagi 1, automatik akan jadi 4. Kalau sebelah tu kita kira dapat negatif 5, yang ini automatik dapat 5. So, awak tak nak tunggu jalan kerja. Awak terus bagi jawapan. Tak boleh. Dia tak semestinya sama ni lah. Dia depends pada equation dalam modulus ni. Okay. Kita tengok yang nombor 2. Ada modulus lagi. Jadi, bila nak selesaikan, sentiasa ingat pecah kepada dua cerita. Satu positif dan satu negatif. Macam mana buat tulis ni? Oh, cara tulisnya ni agak huru-hara sedikit. Cikgu cancel yang ni dulu. Kita terima yang ni. Yang ni positif. Dan bila positif dapat jawapan dia. 3 plus 2 dapat 5. Okay. Yang ni betul. Tapi lagi satu. Kita buat equation dia yang ada negatif pula. Jadi X minus 2 equal to negative 3. So X sama dengan negative 3 plus 2. So X kita adalah negative 1. Di dalam kerja ni cikgu tak nak terima. Tak jelas dia punya cara kerjanya. Kena nampak ni 3 dan negative 3. Itu untuk cikgu lah. Once cikgu nak marking, cikgu akan cari yang itu dulu. Okay, itu untuk number 2. Kita pergi go through to number 3. Number 3 modulus is 2x plus 1. Okay. Ini lagi lah. Garis tegak dah jadi bengkok. Apa cerita ni? Pagar dah bengkok. Okay. Tegakkan dulu. Jadi ingat jawapan dia mesti terpecah kepada dua. Satu ialah untuk positif dan the other one should be yang negative. So 2x plus 1 equal to negative 5. Okay. Jadi once dia equal to 5, selesaikan. 5 minus 1, 4. X equal to 4 over 2. X equal to 2. Dah, okay, alright. Dah betul. Dan kita selesaikan yang sebelah kiri yang equal to negative. B 2x equal to negative 5 minus 1. 2x equal to negative 6. And X equal to negative 6 divided by 2 is negative 3. Okay, ada dua jawapan dari situ. Okay, number 4. Modulus 2x minus 5. 2x minus 5. Ini pun sama. Tak dibuat kepada 2. Tak dipecahkan kepada 2. Always pecah pada 2. Okay, dan 2x minus 5 equal to negative 9. Okay, dah selesaikan. Dapat x equal to 7. Dan the other one, cikgu pula nak kena selesaikan ya. X equal to negative 9 plus 5. Jadi 2X equal to negative 4. Dan X equal to negative 2. Okay. Lagi kita ada. Ada lagi tak?
Number 5. Okay, kita habiskan number 5 dulu. Okay, number 5. Modulusnya besar sedikit. Okay, ni. Ini negatifnya mana pergi ni? Macam mana ni? Oh, right. Ni ke atas pula ya. Better yang ini semua ditarik turun sebaris dengan yang ni. Okay, sorry lah cikgu ni buat cara tulis ni agak rigid sikit. Okay. Dia kena buat yang betul. Turunkan sedikit. Jangan sebaris dengan ini. Ini adalah soalan. Okay. Okay, equal to negative 5. Selesaikan. Awak dapat X equal to negative 11 over 3. Dan untuk nilai yang positif, selesaikan. Awak dapat X equal to 13 over 3. Okay. Untuk soalan yang melibatkan modulus, ada apa-apa nak tanya? Teacher. Untuk exam, untuk yang nombor 5, yang final answer, saya buat decimal. Boleh okay. Terima ke? Boleh. Decimal dalam ADMATS diterima. Kalau decimal tu ada banyak nilai decimalnya, decimal placesnya banyak, awak bagi jawapan akhir in 4 significant figures. Okay. Ingat lagi tak significant figures? Dah belajar kan? Ingat. So ADMATS... Alright. Admit jawapan akhir memang kita nak dalam 4 significant figures. Okay. Okay, ada soalan lain? Teacher. Memang kena buat dua-dua jalan kiri ya, teacher? Mesti. Sebab bila modulus, dia ada dua nilai. Sebab awak tengok kat sini eh. Kalau... cikgu ada nilai negatif 6 dan juga modulus 6. Cikgu pun dah terbengkok pagang. Okay. Alright. Ini. Kalau yang pertama ni, modulus negatif 6 berapa jawapannya? Modulus negatif 6 kalau cikgu nak tulis jawapan akhir dia berapa? 6 eh? 6. 6. Kalau modulus 6 jawapan akhir dia? Negatif 6. 6 juga sebab modulus ni, pagar ni, pagar yang ada ni, dia mempositifkan jawapan. Apa-apa saja nilai dalam pagar ni, dalam modulus ni, bila dia keluar, bila dia keluar, dia akan menjadi positif. Boleh faham? Nilai modulus dalam ni, kalau dia negatif, bila kita nak tulis jawapan akhir dia, dia akan mempositifkan nilai ni. Kalau dia dah positif, dia akan positif jugalah. Jadi maksudnya, nilai 6 ni, dalam ni boleh jadi positif and negatif. Jadi kita kena kira lah. Berapa nilai X kalau kita nak jadikan dia negatif 6? Berapa nilai X kalau kita jadikan dia 6? Sebab tu dia ada dua jawapan. Jelas tak? Jelas. Nak penerangan ni. Jelas. Jelas, cikgu. Jelas. Faham, teacher. Jelas. Okay, ada soalan lain? Faham eh? Alright, thank you. So kita teruskan lagi exercise 2. Mana exercise 2? Oh, exercise 2 yang tertinggal tadi eh. Alright, kita patah balik. Kakak ni hantar lambat benar exercise ni ha. Okay, exercise 2. Determine whether each of the following graph is a function or not. Give your reason. Okay, exercise 2 Saleha, Siti Saleha. Saya cikgu. Macam mana? Alright. Macam mana kita nak determine whether a graph tu adalah function or not? Kalau function kita gunakan apa? Cikgu? Dia apa? Ya, macam mana kita nak tentukan graf itu adalah function ataupun bukan? Kalau function satu titik, dia bertemu satu titik je. Apa yang bertemu satu titik? Dia punya line tu bertemu dengan paksi X. Line dekat mana? Cikgu tak nampak pun mana-mana line. Yang cikgu nampak line kat situ ialah X exists and Y exists. Itu saja. Line apa yang kita nak letak? Vertical line. Vertical line.
Okey, apa nama, apa namanya untuk menguji sama ada dia function ataupun tidak? Vertical line apa? Vertical line test. Vertical line test. Aku tulis dekat komputer ni panjang sikit je Bisa jadi macam kartun sikit. Vertical line test. Okey. Sebab komputer cikgu ni kalau cikgu flip dia jadi flipkan dia dah tak boleh buat jimin. I don't know why. Jadi terpaksa berdirilah skrin dia tu yang tulis susah sikit. Okay, so dekat jalan kerja ni yang Saleha buat ni, cikgu tak nampak pun apa-apa vertical line yang dia gunakan vertical line test tu. So semua jawapan dia ni dikira salah. Macam tu. Jadi kena tunjukkan dekat mana vertical line yang kita letak, yang kita uji. Jadi kalau untuk ni, cikgu lah yang kena tambahkan jawapannya. Okay. Cikgu. Kakak, kakak. Okay. Cikgu letak sini, cikgu letak kat sini. Vertical line kat sini. Jadi, kita bulatkan. Jadi dia langgar pada dua tempat. Jadi barulah datang jawapan ni. Not a function because the line cuts the graph at two points. Jadi adalah nampak buktinya tu. Ni mesti buat last minute kan sebab hantar pun last minute. Jadi tak sempat nak buat jalan dia punya line tu. Ya kan Saleha? Cikgu. Kenapa hantar lambat tadi? Tak sempat cikgu. Apa yang tak sempat? Minggu bagi masa tau. Ish. Okay. So yang kedua, cikgu buat juga lagi satu. Buat vertical line test kat sini. Pun dia langgar pada dua point. Tapi what happen kalau cikgu garis kat sini, dia langgar satu point je. So adakah betul dia not a function? Sebab kalau langgar satu point, dikira sebagai function kan? So macam mana tu? Betul ke jawapan yang kedua ni? Siapa boleh jawab? Dari 56 orang ni, siapa boleh jawab? Adakah betul jawapan dia not a function? Padahal bila cikgu gariskan dekat ujung ni, dia langgar satu tempat aja. Macam mana tu? Teacher, jawapan dia betul not function sebab tak apalah teacher. Cepatlah. Cepat jawab seorang jalan tu. Kenapa cepat? Sebab garisan dia tu dekat ujung dia punya yang vertical line point test. Bukan dalam graf, dia dekat ujung graf. Tapi yang penting vertical line test tu kan dia suruh lalukan dekat graf kat mana-mana je. Ini pun dia langgar juga graf. Macam mana? Sebab dia kat tengah-tengah part CX tu. Oh, tak ada masalah. Janji dia langgar graf. Cikgu besarkan sikit, tak nampak pun. Okay, cikgu padam balik . Cikgu balik balik. Cikgu ambil vertical line. Okay, right. Sharp. Langgar sikit. Dia langgar kat ujung tu je dia langgar. Pengen cikgu saya nak try ni. Boleh. Try. Sebab permukaan dia melengkung. Jadi dia punya tu, kalau kena line tu pun dia akan besar. Aduh, korang ni. Okay, macam ni. Vertical line test ni, kita nak tentukan dia function ataupun tidak. Kalau kita gariskan pada semua graf tu, macam contohnya graf ni kan, kita gariskan di mana-mana. Okay, di mana-mana atas graf tu, di mana-mana kita gariskan, dia sentiasa langgar satu tempat. Sentiasa. Everywhere. Okay, kat mana-mana cikgu garis pun semua dia langgar satu aja tempat. Then, dia adalah function. Once, kalau ada tempat yang dia langgar tu jadi dua point, automatic dia adalah not a function. Boleh faham? Faham tak? Faham. Jadi kalau mana Allah. Okey. Tak cikgu punya komputer ni dia lari pula.
Okay, jadi dekat sini walaupun dekat hujung ni dia langgar satu tempat, tapi di tempat-tempat lain kalau kita garis dia langgar dua tempat. So jawapannya betul, not a function. Okay, not a function. Okay, not a function because the line cuts the graph at two points ataupun more than one. Okay. Okay, yang ketiga. Yang ketiga ni sama juga kalau kita buat mana-mana garisan, kita garis saja dia langgar pada dua point, so dia not a function. Yang ketiga ni pun, ini kita buat dekat mana-mana dia sentiasa langgar satu point sahaja. Okay, dekat sini pun satu, satu ni pun satu. So yang itu dia adalah function because the line cut the graph at only one point. Okay, diterima. Yang ini sama macam yang atas tadi lah. Walaupun dekat ujung ni adalah satu point, tapi tempat-tempat lain dia langgar pada dua point. So not a function. Okay. Boleh faham tu? Setakat inilah. Ni baru sikit je. Tadi function ni. Boleh. Saya nak tanya kalau yang dia? Macam kan yang special case tu kan. Kan dia ada yang kalau buat vertical line tu nanti ada satu tempat tu kosong kan? Kalau dia macam bentuk dia sebelah dia lain, sebelah dia melengkung, sebelah lagi macam tegak. Tu dia function ke tak? Tak juga. Kita kena tengok adakah di tempat-tempat lain kita langgar tu cuma satu tempat aja dia boleh sentuh. Tapi kalau dekat graf yang melengkung tu bila kita garis dekat mana-mana tempat, ada je tempat yang dia boleh sentuh lebih daripada satu, dia adalah bukan function. Nah, kalau special case tu cikgu lukis balik kat sini lah eh. Cikgu ambil ruangan sikit kat bawah ni. Yang special case cikgu tu kan, cikgu lukis macam ni kan. Ini, lepas tu dia ada melengkung sini, melengkung kat sini kan. Jadi dekat kawasan ni yang tak sentuh mana-mana. Jadi kat sini, case ni, bila kita buat vertical line, dekat mana-mana tempat lain dia sentiasa sentuh satu tempat kan? Sentiasa sentuh satu tempat. Jadi dia adalah function. Tapi kita kena tulis kecuali pada kawasan inilah, x equal to 1 ke x equal to 2. Tapi let's say graf dia bentuk macam ni. Tapi yang ni tak masuk sini bersawak lah kan? Tapi cikgu lukis je lah. Let's say graf dia macam ni. Satu dia tegak, satu melengkung, ada kawasan ni yang tak sentuh apa-apa kan? Tapi bila kita buat vertical line test, kita garis kat sini, dia akan langgar cuma satu tempat. Kat sini tak lain. Tiba-tiba ada bundai lah. Okay. Jadi, tapi bila kita pergi graf yang lagi satu ni, dia langgar dua tempat. So ini not a function. Once ada tempat yang dia boleh langgar dua point, dia adalah bukan function. Okay. Allah, sorry. Okay. Boleh? Teacher. Kalau yang vertical line test tu, kita buat satu line je. Maksudnya kita tak buat dekat maksudnya tak buat banyak. Boleh? Boleh. Ke? Boleh. Tapi apa ni, kita buat tempat yang betul-betul lah. Maksudnya janganlah awak buat kat sini, awak kata dia adalah function. Untuk nombor lima ni kan. Buatlah tempat yang boleh nampak, yang menunjukkan dia bukan function. Macam tu. Pilih satu tempat yang boleh yang memang menjurus kepada apa yang awak jawab kat bawah ni. Jadi garisan ni mesti selari dengan apa yang awak jawab. Kalau awak, let's say awak kata yang ini adalah function, awak tak ingatlah macam mana cikgu terangkan hari ni, nanti next time exam awak garis kat ujung ni dan awak kata dia adalah function. Jadi ni selari dengan yang ni lah. Tapi tetap salah lah kan. So memang boleh. Memang untuk test ni buat satu line cukup. Okay, clear?